Du, okey tak baju mak ni? Okeylah. Mak okey. Okey? InsyaAllah. Betul, Mak nak teruskan juga. Ya. Mak nervous lah. Tak pernah kan ke mahkamah syariah? Don't worry, okay? Straightforward je. Nanti ayah jatuhkan talak, hakim sahkan, dah cerai. Hello? Ayah macam mana? Daripada tadi dia termenung. Kesian saya tengok. You nak ayah cakap dengan dia? Tak apalah. Dia dah bilang tak ada apa nak bincangkan. Mak, tetap nak minta cerai juga. I macam tak percaya lah. You tak boleh nasihatkan mak you ke? Bukan senang dia nak buat keputusan ni. Mana tahu she's going through a phase ke. Betul dia dah nasihatkan dia. Sayang, ni kan parents I. Takkanlah I tak nasihatkan diorang. You nak I nak ke tengok diorang berpisah? Takkan macam gini akhirnya. Diorang dah cuba kaunseling pun, bukannya tak cuba. Kita tak tahu, sayang, hati masing-masing. Tak tahu apa yang mak lalui dalam diam-diam. Dia tu bukan budak-budak. Kita kena hormat kehendak dia. I'm a boss chick, yeah, you heard right. Take a peek at this body and my game tight. Always feeling pretty, yeah, I'm never shy. Stay on top of the world and my money right. I'm a boss chick. Boss chick. I'm a boss chick. Atuk duduk seorang. Nenek tinggal sini. Sampai bila? Nenek tinggal sini dengan kita. Ni pun dah rumah nenek juga, okey? Nenek tinggal sementara aja. Kalau birthday ke apa, Haris kena celebrate 2 kali. Haris, don't. Tak ada lah. Best juga celebrate 2 kali. 2 presents. Haris, nenek nak cari kerja. Nak berdikari. Nenek nak cari kerja macam mana? Lah, kerja apa-apalah yang boleh dapat duit sikit. Yang knock-knocks tu. Nenek dengar, tu boleh dapat duit dengan cara tu kan? Oh, tapi kena ada ramai followers tau. Nabila kan boleh ajar nenek. Nabila kan pernah cakap yang sekarang ni dah ada grand influencer. Nenek-nenek yang famous tu kan? Mak, tak payahlah. Atau boleh cari kerja lain? Atau tak payah kerja langsung, Mak. Du, nanti kita sama-sama cari kerja, Mak dulu sebelum kahwin pernah tahu jadi guru sementara kejap. Nenek pun boleh share dengan Atuk present tu. Kita pergi super pub. Mak, tak payah dah. Biarlah, dia nak cari pengalaman. You tak tengok orang-orang tua yang kerja dekat food court? Tak kesian ke? Bukannya kita tak boleh jaga mak. Siapa kerja pasal kerja kat food court? Food court ke dekat mana ke? Tak payahlah. Ini kan kehidupan dia. Biarlah dia buat pilihan. Dah lah, Kurang ni jangan nak gaduh pasal mak pula. Yang bercerai mak, bukan korang. Sama makan? Sedap tak? Makan lebih-lebih lah, Dunia dah tunggal terbalik. Tak kira tua ataupun muda. I tengok couple tadi, wow, you're not even in your 30s. Dah nak cerai. Budak-budak sekarang ni apa ni? Kahwin cerai, ikut trend ke? Usia macam tu susah nak pandang jauh. Don't judge. Mungkin tu yang terbaik untuk dorang. Kita tak tahu kan situasi masing-masing. I tengah buntu.
Rasa bersalah kalau I jadi lawyer diorang. At least I punya parents diorang dah berumur lah. Diorang boleh pakai akal. Tapi Reza masih tak setuju tau. Dia macam more affected than I am. You sure you okay? Tak okey pun nak buat macam mana. Tak sangka I join family law. Lepas tu mak bapak I pula yang cerai. Jangan pendamkan perasaan tu. Talk to me. Bila inner couple tu macam mana? Kalau Mick masih ada, memanglah I dah pass case ni dekat dia. I really needed him just now. You tak cari pengganti baru? I did. But they are not Mick. Dia ada kontak you? Hilang macam tu je. Oh. The good news is Taufik rajin layan Farid. Bawa pergi shopping, bawa pergi fishing. Ni dia tengah temankan Taufik dekat company event dia. So inspiring, doctor. Experience at charity work. Thank you for sharing your stories. No problem. Thank you for coming. Thank you so much for being here. Thank you. Thank you too. Thank you. Thank you. Farid. Hi. Papa, Yeah. Papa boleh explain one more time apa actually kerja Papa ni and kenapa ramai sangat peminat ni? Oh, Papa is a brand ambassador of this company. Okay? So, Papa kena datang event orang, mingle, chit-chat and answer queries lah on dia punya business operations. Simple, right? Sounds boring. Compare dengan kerja Papa yang lama tu. Yalah, but kat sini, Papa dapat spend time dengan Farid. Okay. Lepas ni kita gerak. Okay. Papa nak say thank you teman Papa. Papa appreciate it. Sorry kalau boring sikit. Okay. Alah, tak boring pun. It's nice. Okay. Tadi kawan Papa ajak kita naik yacht dia. Yacht? Are you interested? Mestilah. Dia cakap jumpa kat sini. So, kita tunggu dekat sini. Mana dia? Tadi cakap dah sampai. Ingat, ikut perancangan kita. Jangan macam-macam. Jangan buat hal. Faham? Vic. Congrats. Tahniah. Ramai juga orang datang hari. Terima kasih. Tak ayah, semua memang ada expiry date. Ayah nak kena check. Yang kat dalam fridge pun. Nenek, Dia tu je. jom kita pergi Reza nak tempat pergi, yang nak pergi special. Okey. Okay, bye. Sekejap. Ayah tak call you ke? Dah 3-4 kali dia call I tau. Tengoklah dia punya CV. Spell check pun tak buat, ada hati nak jadi lawyer. Mami, Daddy, jom kita pergi tengok You wayang. tak kesiankan dia ke? I dah call dia. Tapi itulah ayah. Makin you layan, macam-macam dia akan tanya. You lah. You rajin layan dia kan, tu sebab jadi macam ni. Can we please talk about your father just for a while? Farid boyfriend kakak. Farid boyfriend Naks? Siapa cakap tak ada lah? Terlalu bisik-bisik. Haris! Mulut tu jaga tau. Tak bagus tau fitnah orang. Oi. Mak, apa ni? Tengok tu. Ada kerja khas tau. Yang berumur sama macam Mak. Kerja apa ini? Ini. Admin assistant, cleaner, driver pun ada. Driver? Come on lah. Driver. Apa jangan negatif sangatlah, tengok. Maybe ada kerja lain kan kat sini. Oh. I'm just trying to be supportive, okay? You dah kasih Mak harapan tau. You tahu kan Mak tak ada experience dalam benda tu. Mana you tahu ada kerja-kerja lain yang sesuai untuk dia ke? Kita boleh carikan Mak hobi apa. Sayang, dia cerai dengan ayah sebab ayah ingat dia cuma boleh jadi suri rumah aja. Why can't she aspire to be more? Okey, kalau semua tak menjadi macam mana? Okey, dan kita kena jadi pembakar semangat balik untuk dia. Hey! Hey you. Kan dah kata, boyfriend. Lepas tu kan Mama. Lepas tu Uncle Norman kasih Faid jadi kapten jap. Siap buat U-turn dengan bot tu. Wah. Belum ada lesen kereta. Dah pandai bawa bot.
Ingat tak dulu kita naik boat? Yeah. I kena seasick. So embarrassing. Bila tu Mama? Our first date. Masa tu, Papa was still in medical school and Mama was doing her internship at the same place. Papa beli tiket cruise, ingatkan nak impress dia. Disaster. Papa. Papa boleh ceritakan tak? Macam mana Mama dan Papa jumpa? Oh. Mama was the intern yang paling sombong. Tak campur orang pun. And Papa took it as a challenge lah. Farid, I think we have to leave now sebab you ada project kan due next week. Projek apa? Ni ada class presentation untuk topik semasa. In fact, masih belum ada idea lagi. Nak Papa tolong brainstorm tak? Ya, child soldiers. Interesting topic kan? You know, Papa ada operate budak ni about 9 or 10 years old. Gunshot wound to the stomach. Kesian Papa tengok. Habis lepas tu, dia okey ke tak? Alhamdulillah, dia okey. We managed to get him out of there. Thanks, Rose. Kasih datang spend time dengan dia. I'm happy that he's happy. I'm happy too. Dah lama tak happy macam gini. Terus terang je lah, Taufik. Apa yang ada dalam kepala you tu? Same old Rose. Straight to the point. Kerja I ni memang fulfilling tau, Rose. Tapi sejak-menjak ni kan, I terbuka hati pula nak balik. I actually rindukan Farid. I sedar yang I sayangkan dia. Tapi I pendamkan perasaan tu semua, simpan dalam and focus on work. Rose, you know what? To be honest, tak pernah sekali pun I lupakan you and Farid. Not even once. You fokus pada kerja you. Sebab itu priority. Bukan sebab you nak lupakan kita. Yalah, pada mulanya memanglah I stress sebab you yang nak adopt Farid. I just needed the time. Tapi apa? You nak cerai juga, kan? You lupa ke? Hari-hari kita bertekak. Perkahwinan apa macam tu? Okay. Tapi kenapa masa I kat overseas, I call and call you tak dapat? You tak nak I ada hubungan langsung ke dengan anak kita ni? Ha? I call you block. Mestilah lama-lama I give up, kan? Sebab Taufik, you tak serius sebagai seorang papa. It's just a concept to you. Rose, I tak pernah rasa yang you fully committed. I was working on it. I wanted to work on it. And I sayangkan Farid. Apa lagi you nak? You pentingkan anak orang lain dari anak sendiri. I sedar I tak sempurna. Tapi yang penting, I cuba betulkan diri I. Sampai hati, Rose. Sampai hati you. Tak bagi I chance langsung. Langsung. You know why? Sebab I tak nak you kecewakan dia macam mana you kecewakan I. Farid, Mama cakap Papa yang tak kontak kita orang. Mama bohong. Farid. Jangan salahkan Mama. Mama cuma nak protect Farid je. Sampaikan Farid ingat yang Papa tak sayangkan Farid. Mama cakap gitu ke? Tak kan? Masa tu complicated, Farid. Betul Mama cakap. I wasn't ready. And Papa banyak kecewakan Mama. Tapi Mama tak boleh buat keputusan macam tu.
What about what I want? Mama tak fikir. I could have fought harder, kan? So it's my fault too. Farid, boleh tak kita just tepikan ni semua, kita start balik? Papa happy sangat dapat spend time dengan Farid, dengan Mama. I want us to be a family again, tau. Papa nak betulkan kesilapan semua yang dulu tu. Tapi, I can't do this alone lah. I need your help. Maafkan Mama, okey? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lambat sangat? I nak kena balik office ni, habiskan kerja sikit. Again? You tahu kan, Nick dah tak ada. Jadi my workload pun sekarang double. I kena hantar ke ayah. Ni kan ayah punya favourite. Farid kat sini. Sorry, Uncle tak beli lebih extra. Cukup-cukup je. Farid, tak apa. Ambil je aunty punya. Aunty pun dah kenyang. Tadi dekat park tu, dorang dekat-dekat bisik-bisik. Ni, sorry tau. Mak tak masak hari ni. Mak sibuk sikit. Kenapa Farid selalu datang sini? Dia tengah ada problem kat rumah. Biarlah. Semua orang ada problem apa? What's that supposed to mean? Mak dah dapat interview lah. Bila masa mak apply, Mak? Kerja apa? Ni kawan mak punya anak punya kawan. Dia baru buka bisnes online. Jadi dia perlukan orang untuk tolong dia pack. Kerja macam itu tak payahlah, Mak. Kerja macam gitu? Apa? Kerja pack-pack barang tak penting ke? No, that's not what I mean. You of all people should understand. What's that supposed to mean? Apa-apalah. No, say it. Maksud you, kerja-kerja yang I buat semua tak bermanfaat kan? Tak macam high-powered lawyer macam you kan? I tak cakap macam itu. What's wrong with you? No, what's wrong with you? Mak dah nak masuk 70 tahun tau, masih cari kerja. Ayah sorang-sorang kat rumah, you tak kisah langsung. Siapa cakap tak kisah? These are my parents tau. I'm trying to do the best that I can. I nak stress macam you apa? Ha? Apa manfaat dia? Dah lah, you all makan. I tak nak. Ros, I dah fikir betul-betul. Selama kita berpisah ni, I tak boleh lupakan you. Dari bangun pagi sampai malam, you were my first and last thought. And I tahu yang you fikir I masih muda lagi, tapi I tahu apa yang I nak. I nak jadi orang yang berjaya. Dalam semua segi. Sebagai seorang suami. You faham kan apa I nak cakap ni? Bila you sebut kataan suami tu, I rasa macam blur sikit. Ros, you sudi tak kalau I jadi suami you? I nak jaga you. Bukan sebab you tak boleh jaga diri sendiri, tapi for a change, boleh tak I jaga you dan you juga boleh jaga I? But what if it doesn't work? What if it could? Kalau kita dua-dua dah sayang each other, bagi I tu je yang penting kan? Awal pergi kerja? I bukan sengaja nak sakitkan hati you. I cuma tak nak you judge mak. Biarlah dia atur hidup dia sendiri, dia buat keputusan sendiri. Selama ni pun dia asyik kena ikut kehendak orang lain.
I faham. Tapi cara you handle your parents cerai, macam it's just another problem. Kita semua kena adjust kan. You kena spend time dengan diorang dua. Jangan biar dia macam tu. You asyik tak ada dekat rumah. I seorang je tau kena handle semua orang. Okay, I promise, okay, I'll get a replacement soon. Tapi still, there's adjustment period kan? Tapi mana yang lebih penting? I still have clients to handle, Riza. Dua-dua penting bagi I. Scrambled egg sama toast? Tak lapar. Farid pergi gym jap. Farid pergi dulu. Farid, Mama nak cakap sikit. I don't want to talk to you. Tapi Papa nak berbual dengan Mama. Pasal apa? Pasal Mama nak kahwin lagi. Ting ting, breakfast ready. Wah. Breakfast of Champion. Nenek dah buat research tau. Kita kena makan makanan yang sihat. Ada fiber, ada protein. Cornflakes, bye-bye. Nenek dah buang. Buang? Macam mana nak kenyang? Atuk! Selamat pagi semua. Selamat pagi ya. Ya. Tadi pergi breakfast. Teringat you all. Jadi Atuk beli nasi lemak. Lontong. Hooray! Itu gambar Farid. Dia dekat gym baru habis workout. Kenapa nak kena hantar gambar? Dia post kat stories dia lah. Minta orang punya opinion. Tu pun tak boleh. Tak cakap apa. Awak, diorang ni dah ada breakfast. Ini salad dan buah-buahan. Awak ingat diorang ni kambing ke? Apa awak ni? Awak tu yang sepatutnya nak kurangkan makanan gitu. Bukannya makan salad ni macam kambing. Suka hati saya lah badan saya. Dah, Mak, Ayah. Sayang, tolong. Okay, I nak kena pergi interview candidate. Sayang. Jadi breakfast lah tu. Ni sekarang. Dah ada nasi lemak. Mikhail is just a boy, Rose. What were you thinking? Can you please make me understand? Kita berdua dah dewasa. I tak perlu nak jelaskan pada siapa-siapa. Dan you tak ada hak nak tanya. Tapi kan I ada hak untuk tahu apa jadi dalam hidup Farid. You kisah tak perasaan dia ni? Kawan-kawan dia kat sekolah pandang dia serong tau. Taufik, selama ni siapa yang jaga dia? Dari kecil sampai ke besar. I seorang yang jaga dia. I tahulah macam mana nak handle dia. You dengan dia sekarang tak berbual langsung. Handle macam mana tu? Ini hal peribadi I. You don't get a say. What about our family, Rose? Family kita. Kita boleh bina semua balik kan? Rose, pandang family kita je, Rose. Think about our family, Rose. Us, Taufik. There's no us. Please get that. Farid, dia nak stay dengan I malam ni. I nasihatkan you jangan larang dia. Give him space, okay? I ni bapa dia. I ada hak. Don't forget that. Terima kasih, Puan, for the interview. I really enjoyed it. Inspiring dengar tentang kes you semua. Terima kasih, Luqman. Awak ada banyak pengalaman. Cuma mungkin a bit overqualified for this job. I cari cabaran baru sebenarnya. Tentang salary tu, kita boleh bincang? Okay, I'll get back to you as soon as possible. Okay. Thanks. Terima kasih.
Ros, kenapa? Norman, lawyer dia. Itulah, I pun terperanjat. Jadi dia nak hak penjagaan sebab apa? Dia nak kahwin dengan Mick. Sebab Farid pun dah tak nak tinggal dengan I lagi. Dia cakap ke? Tak, tapi dia rasa macam I betrayed him. I pura-pura yang Taufik tak nak jumpa dia. But it wasn't that simple. Durani, betul ke Taufik boleh dapat hak penjagaan Farid? Kalau dia bawa kes ni ke mahkamah and Farid cakap yang dia nak dengan ayah dia, then yes, I'm afraid so. Tapi masalah dia ialah antara you dengan Farid. Taufik tak boleh nak hasut Farid tau. Kita boleh cuba settle dengan baik. Masalahnya sekarang, lawyer dia Noman. You tahu kan Noman tu macam mana? Dia tak kena settle dengan baik. Saya kenal sangat dengan Noman tu. But he's not getting away with it this time. Farid ada football. Mama ada meeting. Mama hantar Farid sekali. Tak payah. Mama kata Mama hantar. Where did our love go? I can't figure it out. Went from right. Farid, Mama nak cakap sikit. Tak payah. Nanti dulu Farid. Dengar dulu apa yang Mama nak cakap ni. I'm sorry, okay? Mama dah buat silap. Tapi pada masa tu, Farid tak ada di tempat Mama. Your papa was a different person. Tapi Mama tak pernah halang dia datang jumpa Farid. Ada. Dia datang rumah kita jenguk Farid. Mama bukan nak burukkan dia. Tapi cuma Mama nak bagi Farid tahu yang at the point of time, I thought I was doing the right thing. Sebab Mama benci kat dia. Mama nak balas dendam. Bukannya fikirkan Farid kan? Kalau Mama bagi tahu ni semua dulu, Farid mesti minta jumpa dia kan? Tapi Mama sebenarnya tak nak. Mama nak hukum dia. Habis Farid, ada Mama peduli? Tell me, where did our love go? Where did our love go? I've been searching for days. Sekejap My new associate lambat pula pagi ni. Padahal hari ni first day. Morning, sorry lambat. I tengah sibuk print benda. Meg, you kenal kan Roslina dan Durani? I tak tahu you kerja sini. Sorry, I tak beritahu. You tahu kan, I takkan setuju kalau you kerja sini. Mick tak boleh ada kat sini. It's a conflict of interest for you. They are in a relationship. I agree. Maaf, I tak tahu. Meg, your excuse. I dah kenal Taufik dari sejak zaman college lagi. Dia seorang yang dihormati. Banyak pencapaian dan kebanggaan Singapura. Segalanya sempurna. Dan kalau kita bagi tahu mahkamah yang Farid tidak percaya dengan maknya dan lebih senang dengan Taufik, dan Roslina sendiri banyak berbohong tentang Taufik dan menyebabkan Taufik tak ada hubungan dengan anaknya, mahkamah akan berpihak kepada Taufik. It's straightforward, right, Durani? Sekarang ada terlalu banyak salah faham. Mereka bertiga sepatutnya duduk, berbincang and work it out. Farid needs both parents. Farid tak percaya you sekarang, Ros. He needs stability. Kehadiran you yang buat dia tak stabil. Dia sekarang huru-hara sebab you are not an honest person. Siapa kata dia huru-hara? Oi, si sorry lah. Idiot.
Bagi aku idea kan? Ni. Kau yang idea lah. What? I ada hak atas Farid sejak dulu lagi. Kan? You yang halang I. I tak pernah halang dia. You jangan twist the facts, Taufik. You yang bilang dia. I tak nak jumpa dia. Betul tak? I tak pernah cakap macam tu. And you assume yang I tak nak dia. Dan hubungan Roslina dan Mikhail, Taufik boleh pertikaikan. Roslina tak bertanggungjawab. Boyfriend kena ikat. Durani, kita kena pergi sekarang sebelum I belasah dia cukup-cukup. Kita tak nak bawa kes ni ke mahkamah. Kita pun tak mahu. Kita rasa kita dah menang kes ni. Farid dah tak nak tinggal dengan Roslina. Case closed. Tapi kalau you all tak nak mengalah, I guess we'll see you in court. Sekolah Farid. Hello? Yes? I'll be there in half an hour. What happened? He beat up a student. Why? I have to go. You counselor, right, Rose? You mesti tahu kenapa dia marah. Dia marah dengan you. I'm going for full custody. Don't fight me. Rose? Rose? I'm sorry. I tak tahu langsung. Bila agaknya you nak bagi tahu I? Bila I'm sure. Sebab, Rose, they offer I a great package. Dan caseload dia semua mencabar. Bagus untuk my career, my portfolio. I inginkan ini untuk hubungan kita. I rasa lebih baik kita ketepikan hubungan kita. Kepala I dah berserabut ni. Betul ke ni yang you nak? Ada banyak perkara pasal Norman yang you tak tahu tau. Ataupun you dah lupa apa dia buat. Betul you nak belajar daripada orang macam dia, Mick? No, I bukan nak belajar dari dia. I cuma nak gunakan peluang ni to do more. To make something of myself. Be careful what you wish for. Farid. Farid nak apa ni sebenarnya? Cakap je terus terang. Farid nak tinggal dengan Papa. Is that what you want? Buat lagi macam tu, the school will suspend you. Whatever. Okay, I was wrong. I'm sorry. Tapi Papa nak seret kes ni ke mahkamah. Is that what you want? Mama tak nak Farid lalui semua tu. Jadi kalau Farid nak tinggal dengan Papa, cakap aja sekarang. So Farid tinggal dengan Papa? Mama ingat semuanya okey? Dan kita pergi counselling, family counselling. Kenapa dulu tak buat? Thanks. Boleh cakap sekejap? Kalau pasal Taufik, jangan risau. I ada point lawyer lain untuk handle. Perlu ke you gunakan hubungan I dengan Rose dalam kes tu? It's nothing personal, Mick. Just additional ammunition. Biasalah. Mick, I bukan Durani. Yang penting bagi I akan buat apa saja untuk klien I menang. Dan ingat, you pun macam tu kan? Sebab tu you terima job ni. Kita kat sini banyak kes yang mencabar. Kena tolak tepi emosi you tu. Do you have what it takes? Yeah, of course. Good. Good. Sekejap lagi I nak you join I meeting untuk kes Bina Forge Holdings. Make sure you up to date. Okay. Ironic kan? A counsellor, tapi tak reti nak counsel anak sendiri. Fail at relationships. I tahu you busy, Durani. Tapi dia nak jumpa Nabila. Boleh tak kalau dia stay for dinner?
Kasih dia cool down sikit. Ya, cuma Reza tu dia tengah stres. I dah ada staff baru. He's nice and all. But he's not meek. Lebih baik I buat je kerja ni semua sendiri. Sorry. Tapi at least dia tak merayap entah ke mana kan? Ros, tak payahlah. Don't worry. Reza tahu apa nak buat. Nanti I call dia, okay? Okay. Thanks, Durrani. Bye. Luqman, I kerja sampai malam hari ni. Jadi, you tak payah stay back, okay? I punya motor, jangan balik selagi bos belum balik. I stay dengan you. Kita habiskan kerja sama-sama, okey? Okey. Ros, Mick, now is not a good time. Ros, I nak you faham. Mick, you dah cakap kan tadi? I faham. Ros, sebenarnya bila Taufik muncul, I jealous, I insecure. Bukan I tak percaya kat you, tapi berbanding dengan dia, apa yang I boleh bagi dekat you? Mick, you tahu kan, I tak kisah pasal semua tu. Tapi I kisah. Tempat lain tak ada offer macam dekat Nurman. You know there's this saying, when it's too good to be true, it usually is. Sekarang ni dia mungkin offer you macam-macam. Tapi kalau you terpaksa buat macam-macam, you sanggup? I plan nak kerja kat sana setahun dua je. I gather the experience and then I move on. Fast track. Dan kahwin dengan you. I nak bagi you segalanya. You deserve it, Ros. Mick, you masih tak kenal I lagi? Yang penting bagi I, integrity, jati diri. Seorang pasangan yang ada prinsip hidup. Tapi kalau you nak buat semua ni demi career you, silakan. I tak akan judge you, tapi tolong jangan kaitkan I. Ros, Mick, fikirkan betul-betul. Perkahwinan ni bukan perkara yang main-main. Kalau prinsip kita berbeza, baik kita lupakan. For all the things we couldn't help, it's just the cards that we were dealt. But do we all? I wish you well. Bina Forge Holdings is helmed by Rizal Omar, a property magnate who has an extensive real estate portfolio in the country and abroad. His lawyer claims that the bridge collapse was due to a sinkhole, which is unforeseen, and as such, Bina Forge is not liable for damages. This is an unfortunate tragedy, and Mr. Rizal is extremely saddened by the situation. Despite this being a force majeure event, he would like to contribute some money to the victims and their families. 5 juta tak cukup. Mangsa ada 10 orang. Lepas tolak duit kos and lawyers fees, berapa je yang diorang dapat? Tak setimpal dengan kehilangan mereka. 5 juta tu sumbangan. Klien saya tak bertanggungjawab atas insiden ini. Kita berdua tahu ini tak benar kan? Encik Her, saya ini setuju untuk bertemu dengan Encik Her atas dasar courtesy je. Tapi kalau nak dipertikaikan lagi kes ini, boleh aja bawa ke mahkamah. Tapi kenapa tak buat-buat? Sebab tak ada bukti kan? Masa construction tu, klien awak dah tahu ada isu dengan foundation structure tu. Tapi disebabkan masa yang suntuk dan ingin kejar deadline IPO, Bina Forge teruskan juga. Ini semua disahkan oleh tim leader Bina Forge sendiri. Ini macam saya cakap, tak ada bukti kan? Sekarang, mana tim leader tu? Pelik kan? Tiba-tiba dia hilang. One day he's talking, and the next is gone. Apa yang peliknya? Kalau dah pembohong, macam itulah. 5 juta dolar. And that's final. Sayang, I tak boleh handle sorang-sorang. Mak dengan ayah bertekak lagi ni. Sayang, I akan balik as soon as I can, okay? Oh, anyway, you boleh tolong I belikan groceries tak? There's a list, nanti I hantar kat you. Thanks, sayang. Bye. Hello? Sayang? Hello? Elektrik rumah kita putus. Itu sebablah saya datang kemari. Sebab malamnya ada tayangan bola.
Final, tahu tak? Kenapa elektrik boleh terputus? Ini mesti awak tak bayar bil kan? Sedapnya mulut cakap. Tiap-tiap bulan siapa yang bayar bil? Saya kan? Atau fuse-nya? Kenapa awak tak tahu nak pasang sendiri? Atau awak saja datang sini nak jumpa saya kan? Saya tahu pasang sendirilah. Tapi takkanlah malam ni. Malam ni kan final. Lagipun tengok, TV besar gini. Tengok final baru syok. Saya kalau awak nak tengok bola, saya pun nak tengok drama saya lah. Saya tak peduli. Bola punya pasal, awak tak boleh pakai tengok TV ni. Mak boleh tengok dalam bilik. Dalam bilik ada TV, Mak. TV kat bilik kau tu kecil. Mak nak tengok yang besar. Kecil pun sama. Alas nak cakap dengan ayang kau ni. Korang dua. Tak mau duduk rapat-rapat, Tiba. Daddy, what's the date today? Hari ni ada benda special kan? Special? Wait. Okay, Daddy nak kena pergi grocery shopping, okay? Korang behave, Nak ikut? Tak payahlah. He moved out already. Oh, do you know where he went? No, sorry. Who are you? I'm Mikhail. I work for the law firm that represents Bina Forge Holdings. He used to work there. Oh, you know that guy that came here? Who fought with Ong? Which guy? Ong said he's a lawyer. But I don't know anything else. Is it this guy? Okay, thanks. Riza, Mak, ni Reza tengah driving, rumah ni tak ada olive oil Mak cari olive oil tu dari tadi. Ada ke nak goreng pisang dengan olive oil? Mak. Jangan goreng pisang pakai olive oil. Pakai minyak lagi satu, Mak. Dah cakap pun. Goreng sendiri. Daddy. Kakak dan Farid masuk bilik. Tutup pintu. Oh!